Selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Info hari ini penting untuk semua keluarga Malaysia penerima bantuan. Kategori dan tarik bayaran BKM fasa kedua. Untuk makluman umum, pihak kerajaan telah mengumumkan penerima bantuan keluarga Malaysia BKM akan menerima faedah dan manfaat pada hujung bulan Mac. Secara bantuan berbentuk tunai berjumlah kira-kira RM8.2 bilion menerusi kenyataan Perdana Menteri Malaysia. Bantuan keluarga Malaysia telah ditambah baik daripada bantuan kewangan sebelum ini. Nilai juga bantuan telah ditambah mengikut kategori dan jumlah bilangan anak bagi isi rumah yang tidak mempunyai anak, mempunyai 1 hingga 2 orang anak dan isi rumah yang mempunyai bilangan anak lebih dari 3 orang, serta memperkenalkan kadar bayaran tambahan kepada kategori isi rumah terhad kepada ibu atau bapa tunggal, IBT dan juga warga emas. Untuk makluman, pembayaran BKM fasa pertama telah pun diagihkan bermula 28 Mac. Kini, penantian daripada golongan 40 untuk BKM fasa kedua. Untuk sedia maklum, pembayaran BKM fasa kedua dijangka akan bermula pada bulan Jun dan akan dikreditkan ke akaun bank secara berperingkat. Kategori dan kadar bayaran BKM fasa kedua. Bagi bayaran fasa kedua, semua kategori akan menerima pembayaran kecuali bagi kategori bujang. Kategori bujang bayaran BKM akan diterima pada fasa pertama 200 dan fasa ketiga 150. Kadar bayaran bagi fasa kedua untuk semua kategori kecuali bujang adalah sebanyak 100 sehingga RM400. Jumlah bayaran BKM fasa kedua bergantung pada jumlah tanggungan isi rumah dan warga emas. Anda boleh semak status permohonan Anda di portal rasmi BKM. Permohonan rayuan BKM, sekiranya Anda berstatus tidak layak dan tidak menerima BKM, Anda boleh membuat permohonan rayuan. Kerana tarik rayuan permohonan BKM telah dibuka bermula 2 Mei sehingga tarik tutup pada 2 Jun selama 1 bulan tempoh rayuan permohonan. Sekiranya Anda ingin mengetahui maklumat penuh berkenaan BKM, Anda boleh layari laman rasmi BKM yang telah disediakan. Maklumat lanjut untuk semua, selain daripada inisiatif bantuan BKM, terdapat lebih banyak lagi inisiatif khususnya bantuan berbentuk kewangan yang telah diperkenalkan oleh pihak kerajaan.